Hai, jumpa lagi bersama Tips and Tricks Buat Duit Online. Dalam video kali ini mengenai aplikasi pembuat duit percuma tanpa modal dan hanya menggunakan telefon bimbit anda. Korang kena tengok video ini sampai habis biar tak tersalah langkah. Sebelum itu jangan lupa bagi sokongan, like, komen, dan subscribe. Langkah pertama, saya ada letak link aplikasi di bawah deskripsi video ini. Selepas klik link, korang akan dibawa ke Play Store. Aplikasi Play Money Rewards. Korang install aplikasi ini. Selepas install, klik next. Start dan agree. Korang kena sign in with referral code untuk dapatkan duit percuma $0.25. Klik sini dan masukkan kod ini, BDMEKZUCQ8. Dan klik redeem $0.25. Dan sign in guna Google atau Facebook korang. Klik continue. Okey, dan korang dapat percuma bonus $0.25 hasil dari masukkan kod referral tadi. Selepas itu klik grid. Okey, dah masuk ke dalam ni. Korang lengkapkan profil untuk dapat lagi $0.35. Klik sini. Dan korang isi je survey ni sekejap je. Yang ni postcode korang. Dan okey, dah berjaya dapat duit tadi. Dan bertambahlah duit kita. Korang boleh buat semua tugasan ni dan akan dibayar. Setiap tugasan nilai bayaran dia berbeza. Korang juga boleh klik sini. Dan ada banyak tugasan yang korang boleh buat untuk dapat duit. Korang boleh klik offer. Dan ini semua korang boleh buat untuk dapat duit. Contoh korang nak buat tugasan ni. Ini bayaran dia. Dan ini ialah cara dan syarat dia. Contoh korang buat tugasan ni, korang akan dapat $16. Wow, besar tu. Okey, bila korang nak withdraw, klik sini. Korang boleh withdraw ke PayPal ataupun Bitcoin. Kalau nak withdraw ke PayPal, bermula dari $10, $15 dan $50. Okey, so korang pilih nak withdraw ke PayPal ataupun ke Bitcoin pun boleh. Okey, sampai sini dulu video saya. Kalau belum faham, boleh komen kat bawah. Jangan lupa bagi sokongan anda. Like, komen, dan subscribe.